السلام عليكم، اهلا وسهلا الى تينا استاذة نور الهدى. هيا بالعربية معي، هيا هيا. في هذا اليوم سنتعلم اللغة العربية للصف الثاني. اللغة العربية للصف الثاني بحث عرب untuk tahun 2. هيا نبدأ دراستنا اليوم بقراءة الدعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين يا رب العالمين. طيب، سنواصل دراستنا اليوم عن الموضوع أحافظ على الأدوات الدراسية. أحافظ على الأدوات الدراسية، وهي حرف القاف. حرف القاف، حروف قاف، حروف قاف. طيب، أولا سننظر إلى القاف بحركة القصيرة. قاف بحركة القصيرة بمعنى قاف dengan bacaan baris pendek. هيا ننظر. أولا قاف بحركة الفتحة ق. قاف بحركة الفتحة ق. وثانيا قاف بحركة الكسرة. قاف بحركة الكسرة ق. وثالثا قاف بحركة الضمة. قاف بحركة الضمة وهي ق. ق ط ق ق ط ق. طيب، أحسنتم. وبعدين سننظر إلى المصدر لكل واحد. أولا قاف بحركة الفتحة. قاف بحركة الفتحة ق ق. مثلا هنا قلمون. قلمون وهو بن. قلمون بن. وبعدين واو، ما هو؟ قف بحركة الكسرة. قف بحركة الكسرة يا باريس بواه طي طي. مثال هنا قطار. قطار قطار. ما هو قطار؟ كريتا api. Kereta api. Train. Train to Busan. Okey. Qitarun. Okey. Baba'adin. Wow. Siapa kenal? Apa binatang ini? Okey. Qaf biharakati ad-dhammah. Qaf biharakati ad-dhammah. Wahia. Baris depan. Ku. Ku. Qurudun. Qurudun. Qurud. Ma huwa qurud? Monyet. Monyet. Okey, kalau satu monyet, qirdun. Tapi bila ada monyet-monyet lebih daripada satu, kita panggil sebagai qurudun. Qurudun. Wa ba'din. Wow. Bila terbukanya tirai ini, sanughanni ma'ani qa qalamun qi qitarun qu qurudun qa qi qu qa qalamun qi qitarun qu qurudun qa qi qu qa qalamun qi qitarun qu qurudun qaqiqu. Okey, boleh hafal je kejap lagi. Okey, sanantaqil ilal harfil qaf fi awalil kalimah. Wow,
apa tu? Panas sedapnya. Qaf fi awalil kalimah. Wahia misalan hina qaf watun. Qaf watun. Wahia qaf fi billauni ahmar hina fi awalil kalimah. Qaf di awal kalimah. Qaf yang berwarna merah. Macam manakah bentuknya? Asyakli hina. Okey. Dia dah tak ada ekor di belakang ni. Ekor kat belakang ni tak ada. Dia akan lurus sahaja begini. Dan dia akan bersambung terus dengan huruf selepasnya. Qaf di awal kalimah boleh bersambung dengan apa-apa huruf selepasnya. Okey. Babak din. Qaf fi wasatil kalimah. Qaf fi wasatil kalimah. Wah. Ma huwa al-misal hina miqassun. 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 Okey, qaf bi launi ahmar hina fi wasatil kalimah. Okey, dia ada bersambung sebelumnya dan selepasnya. Bentuknya bila kita tengok kan, bila kita dekatkan, okey, beginilah bentuk huruf qaf. Okey. Asyakli qaf hina. Okey. Okey, wa ba'din nantaqil ila al-qaf fi akhiril kalimah. Qaf fi akhiril kalimah. Ma huwa al-misal? Unuqun. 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 Okey, qaf di hujung kalimah, di akhir kalimah, dia kembali semula kepada bentuk asalnya. Okey, kita tengok. Okey, kembali semula bentuk asal, cuma dia ada sambung sebelumnya. Okey, boleh faham ? Okey, mahwa unuqun leher. Okey, unuqun wahia wahwa leher. Unuqun leher. Ba'din nantaqil ila al-qaf bi harakah at-tawilah. Bi ziyadah harf al-alif ya au waw. Baik, awalan قاف بزيادة حرف الألف قو. قاف بزيادة حرف الياء قي. وثالثا قاف بزيادة حرف الواو قو. وسنقرأ قو قي قو بحركتين. Bacaan panjang بحركتين. Dua harakat. Okey. Sananzur ila al-mithal likulli wahid. Awalan qaf bi ziyadah harf alif qa musun. Qa musun. Qa musun. Qaf hina bi launi ahmar. Qaf bi ziyadah harf alif qa musun wa hiya kamus. أو باللغة الإنجليزية dictionary. طيب وبعد قاف واو. قاف بالزيادة حرف الواو. قاف بالزيادة حرف الواو مثلا حقول. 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 قاف بالزيادة حرف الواو باللون أحمر هنا hukulun bermakna ladang. Okey, ladang. Tak kisah ladang buah-buahan ke, ladang bunga ke, kita panggil sebagai hukulun. Ba'din qaf bi ziyadah harfi al ya. Misalan haqibatun. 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 Ya, bag. Okey, haqibatun bag. Tayyib. Wa ba'din qaf bi harakati as-sakinah. Qaf bi harakah as-sakinah. Ma huwa al-misal? Miqlamatun. Miqlamatun. Qaf hina bi harakah as-sakinah. Qaf bil launi ahmar bi harakah
As-sakinah, qaf yang berwarna merah ni berbaris mati. Miqlamatun. Okey, contoh di sini qaf di berbaris mati, bacaan miqlamatun. Mahwa miqlamat, mahiya miqlamatun, mahiya miqlamatun. Bekas pensel, our pencil box, our pencil case. Okey, miqlamatun. Wa ba'din wa akhirun qaf biharakah asyaddah. Qaf biharakah asyaddah. Ha, apa ni belakang ni? Kan? Okey, ini ialah grocery ataupun barang-barang runcit. Ha, di lughatil Arabiyah wa hiya baqqalatun. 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 Qaf ada dua. Bila kita sambungkan, kita akan hazaf qaf berbaris mati dan kita akan letakkan syaddah di qaf yang kedua. Okey. Wahia baqqalatun. Baqqalatun. Okey. Ha, dah habis. Ha, qad intahaina. Okey, dah habis dah kita punya pembelajaran kita pada hari ini. Okey, ma'assalamah wa ilal liqa. Okey, sebelum tu saya harap semua dapat hafalkan qaf. Macam mana rupa bentuk huruf qaf? Macam mana kita nak baca baris atas, baris bawah, baris depan, baris mati, baris syaddah. Okey, sehingga kita berjumpa lagi di sesi pembelajaran yang akan datang. Okey, ma'assalamah wa ilal liqa. Bye.